One Direction was created after a TV show. Mana pula name the TV mana pula, show? Mana pula, mana pula, mana pula, mana pula. Mana pen ni? Okay, okay, okay. 30 saat dari sekarang. You know. You just have to hear anyways. You know the program. Duduk belakang, Dah start. Dah start. Apa nama reality TV? Aku rasa kau tahu. London is in where kan? Okey, ni dah jawapan dia. Bukan yang apa letak. X Factor. Kau tu sini letak British Got Talent. X Factor. Saya okey, fans dapat. Betul. Ada lagi. Okay guys, soalan yang kedua. Dengar. Filem Tipah Tertipu dilakonkan oleh kumpulan Ruffage. Siapakah pengarah filem tersebut? Siapakah pengarah filem tersebut? 30 saat dari sekarang. Duduk. Abang rasa mana? Boleh. Kalau rasa cok boleh. Curi hati Mr. Cinderella. Siapa? Sikit. Tak tahu. Mak Mototai. Okey, hantu angan. Dia pengarah. Hantu angan? Dia pengarah. Apa? Dia duduk aja. Dia duduk aja. Tak. Menang. Oh. Abang Is Pahiran Jaya. Tengok. Curang tahu. Hantu angan. 5 saat. Dia pengarah. Mana kau duduk? Duduk jauh. Okey. Jalan. Cek. Okey, masa dah tamat. Aku saja je tengok tulisan Duffy kan. Cantik kan? Sebab dia tulis macam bahasa Greek. Itu Sanskrit. Sanskrit. Ni nampak okay. Tak kira kalau faham kan? Tak faham tu. Okey, masalah jugalah. Okey. Nanti aku fahamkan. Duffy, okay. Kau tulis apa? Ahmad Irham. Okey, jawapan dia adalah betul. Yeah. Okey, kedua-dua dapat betul. Baiklah. Betul. Jom kita tukar players pula. Alright.